guys in Redang going out for sea fishing. So we'll try and see what we can get. Good size, good size. Kapu? Kapu ke? Bukan lah. Ebek. Saya tarik laju dia pun. Dia pun bakar. Saya tarik laju dia pun makan lah. Wheel shark. Bawah dia ada arwah tasik ke? Arwah tasik. Timbul. Atas. Bawah dia tasik ke? Tasik. Besar. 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 Besar